Kelab Hoki Ais Johor Darul Takzim JDT telah melancarkan logo baru, jersey dan memperkenalkan skuad itu pada sidang media di Ibu Pejabat JDT di Stadion Sultan Ibrahim hari ini. Duli Yang Amat Mulia Major General Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tengku Mahkota Johor menzahirkan kesungguhan untuk meningkatkan profil sukan tersebut di Malaysia dan pada masa yang sama mengembangkan jenama JDT dengan lebih luas. Satu gelanggang hoki ais akan dibina di Iskandar Puteri Johor, sementara akademi akan dinaik taraf untuk melahirkan lebih ramai lagi bakat. Kelab hoki ais JDT juga akan menghasilkan barangan untuk dijual kepada orang ramai. Kejohanan pertama akan disertai kelab hoki ais JDT adalah Weekend Warriors League, sebuah liga domestik pada bulan Jun nanti. Luaskan kuasamu, Johor!